Di Terengganu, seramai 85 individu ditahan kerana mengingkari Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Daripada jumlah itu, seramai 20 orang ditahan di Kuala Terengganu, 32 di Kemaman dan 11 di daerah Besut. Manakala 10 lagi ditahan di Marang dan Dungun serta masing-masing satu tangkapan di Setiu dan Hulu Terengganu. Menurut Ketua Polis Negeri Dato' Rosli Cik, menerusi operasi penguatkuasaan PKP, kadar pematuhan rakyat di Terengganu semakin meningkat kepada 96%. Polis Negeri katanya akan terus berusaha memastikan penduduk mematuhi perintah berkenaan dalam usaha membendung penularan wabak COVID-19.